in the sky. Hi guys. Hi guys. Saya tok di sini. My cool. Cool lah. Okay. Moy yang ada school. Moy. Okay. Okay. Peace. Hi guys. Okay, Haita nak hantar orang yang pergi sekolah. Ya, tak tahu lah dia tahu ke tak tahu. Nah, dah orang si tahu dia nak pergi sekolah. Dewa. Hi guys. Look. Bye bye guys. Bye bye guys. Today we are going to Alifah dah mandi. Yay. Alifah mau pergi sekolah. Takut. Alifah takut. Okay. Patutnya sekolah pukul 12:30 tengah hari, tapi cikgu WhatsApp suruh ready pukul 8. Teng teng teng. So ada budak belum mandi pergi sekolah. Macam biasa, siap pukul 12 malam. Bangun, tukar baju, terus pergi sekolah. Alifah. Okey, ada orang happy. Cik sabar. Mau pergi school. Cik tahu je kena cik tinggal tahu. Sampai pukul 12. Back sekolah Alifah. Okey, jom kita masuk sekolah. Okey, nampaknya cuaca masih tenang. Cuaca kita masih tenang. Budak itu masih dalam keadaan denial. Jam menunjukkan pukul hampir pukul 12. So, tarak on the way ambil Alifah. Kita tengok apa reaksinya. Selepas tengah hari. Okey Khalid, kita tengok abang. Jom. Jom, kita pergi sekolah. Okey, kita sudah sampai di tadikanya. Sekejap aja sampai dah. Khalid, okey. Khalid gembira sebab tidur lama tanpa gangguan abangnya. Okey, sekejap lagi kita akan masuk ke sekolah. Okey Khalid. Untuk ambil abangnya. Jom kita masuk ke dalam sekolah. Okey. Jom Khalid kita ambil abang. Sampai.
Dayang. Baju nakan, baju aja ya. Oh, makan deh. Oke, oke. Kakak dan pelatih anak. Oh. Wow. Kakak yang kentut. Salam, cikgu. Salam. Salam, cikgu. Cikgu, salam. Salam, cikgu. Eh, cikgu. Salam, salam. Salam, cikgu. Salam kawan. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mama pergi dulu, mama cek salam. Salam cikgu, salam cikgu. Topinya. Oh, gang lagu kali pa. Bye bye. Bye bye. Best, best. Best. Oh, best. Okay, jom. Esok. Best main. Okay. Esok main lagi ya. Esok main lagi ya. Bye bye. Bye bye. Bye bye main. Bye bye main. Macam ni sekolah dek. Best. Main tenis. Nangis. Main. Oh, Khaifa? Nangis? Nangis. Kenapa nangis? Lan. Hah? Belon? Oh, belon. Apa? Lan. Oh, jalan. Oh, jalan. Best, school? Eh, hey, sini. Best. Best. Esok pergi school, okay? Okay. Hey, good boy. Tengok sini. Hey. Tengok sini. Okay, cakap. Eh, sini. Sini, cakap okay. Okay, esok pergi school, okay? Tak nak. Esok pergi school, okay? Okay. Pergi main lah? Tak nak. Tak nak. Okay, pergi school. Bye-bye. Bye-bye. Bye, lho. Bye, guys. Bye-bye. Oh, main. Kelak pergi main lah? Esok. Bye-bye. Esok. Bye-bye. Bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. Bye-bye, guys. Nangis si dek? Maafah. Hah? Khaifah. Nangis si dek? Wah. Khaifah nangis? Okay, bye bye, Frankies. Thank you. Frankies, Frankies. Hi guys. Okay, day 2. Budak ni semangat. Oi, budak kecil yang semangat. Budak ni semangat, hantar bang di sekolah. Ada budak ni semangat. Okay, mana budak sekolah tak nampak lah. Okay, kita nak ke sekolah. Hari Jumaat, so pakai baju Melayu. Okey, kami sudah sampai ke sekolah Khalifah. Nampaknya dia masih tenang. Masih tenang, tapi agak senyap. Adakah dia tahu hari ini hari yang kedua? Oh, bangun tidur tu. Khalifah, sini. Khalifah. Tengok kami. Hai, hai. Hari ini kita tiada hai guys. Hai guys, hai guys tu. Hai guys. Cut. Wah, dia masih lemah bangun tidur. Okey, kita tu kita lihat apa akan jadi. Yo. Okey. Nampak gayanya. Sudah mendetek. Sudah detect. Kita akan ke kelas. Okey, kita kami orang on the way ambilnya ke sekolah. Day 2. So kita akan tanggal reksinya lepas tu. Jom. Hantar pagi tadi nangis. So petang tengah hari tu kita tengok apa reaksi Khalifah. Ting ting ting. Okay, sebelum solat Jumaat, kali ambil abangnya dulu. Sekolah banjir. Terlihat. Sebab hujan. Apa yang berlaku? Adakah suara Khalifah yang berbunyi itu? Kita akan tanggal sama ada Khalifah nangis ataupun si. Jom. Banjir sedikit. So hujan si berhenti. Ah, dia.
koneksinya. Nesap mi ega. Nesap kami ni ega. Nangis si. Nangis kok diam. Tu aja. Botol lain. Salam, salam. Botol. Botol lainnya. Ya, botol lainnya ya. Ini ya. Biru ya, biru ya. Salam, baik. Nah, siapa ya? Sok ada ya. Salam ya. Sok mau nangis lagi ah. Lagi siapa ya? Salam ya. Hai, salam kamu sana loh. Salam kamu sana loh. Kecium loh. Siap ambilnya kak, siap. Eh cikgu saja, cikgu cikgu. Hai, hai. Isinin sekolah lagi ya. Oh, ya good. Ujung habis. Oh, bagus ni. Oh, bagus moodnya. Oh. Dah lelah sudah. Bagus, bagus. Mama nyeribut kan. Jadi loya. Oh. Lepas. Oh. Hey, Arwin, Arwin. Hai. Best. Bes si. Bes. Nangis si. Nangis. Nangis. Nangis si. Hah? Nangis si. Nangis. Okay, jom. Dah pulang ah? Okay, jom. Jom. Bye. Bye. Nangis. Nangis. Nangis ke Khalifa? Nangis. Cikgu baik ke? Cikgu baik tak? Baik. Ya. Baik. Okey. Tok pengetua. Best. Okey. Kelak lagi sekolah ya. Hi guys. Hi guys. Day 2. Okey, Khalifa. Okey. Best sekolah. Sekolah. Oh, best. Nangis si. Nangis si. Nangis. Nangis juga. Aduh, aduh. Khalifah ada kawan? Tak nak. Tak nak kawan? Tak nak kawan. Takut. Girl. Girl kah? Sheena. Sheena. Oh, Sheena namanya. Okey si. Okey si sekolah. Okey. Baik cikgu. Baik. Cikgu siapa baik? Cikgu Sadia. Cikgu Dayang. Cikgu Dayang baik ke? Okay, bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Situlah. Eh, situlah. Situlah. Bye guys. Bye guys. Semoga hari Isnin much better. Yeah.